Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar suara cikgu? Boleh ya, Regina. Right. Mana lagi ni? Ada kelas ke tadi? Ada kelas sebelum ni? Ada. Okay. Amna, Khaira, Naufal, Afrina, Alia. Okay. Sementara tunggu yang naik masuk, jomlah kita start. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, jom kita start kelas kita dengan surah Al-Fatihah. Okay. Alright. Semua sihat hari ni? Sehat. Alhamdulillah. Okay. Alia, Alia. Okay, hari ni ada. Alia, boleh dengar cikgu? Alia? Afrina. Afrina boleh dengar cikgu? Afrina. Ya. Kenapa kena dengar? Apa? Dah makan ke hari ni? Dah. Okay. Alright. Sekarang ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alright. 7. Lagi separuh. Alright. Tak apa. Kita start je kelas kita hari ni. Kita yang lain akan masuk sekejap lagi. Okay. Hari ni kita nak belajar bab baru. Ni cikgu share screen. Okay, boleh nampak skrin cikgu? Boleh ke tak? Boleh. Boleh, boleh, ya. Boleh. Alright. Okay. Hari ni kita nak belajar bab 6 iaitu persamaan linear. Kalau buka buku teks, okay, ada tak buku teks? Buka buku teks muka surat 124. Buku teks muka surat 124. Hari ini kita nak belajar bab baru iaitu bab 6. Persamaan linear. Yang ini kita nak masuk subtopik 6.1. Persamaan linear dalam satu pemboleh ubah. Okey. Okey, semua tengok dekat depan ni cikgu ada rajah A. Rajah A ni berapa ringgit? Berapa ringgit? Saya boleh bagi tahu cikgu berapa ringgit? Nampak tak? 100. 100 ringgit. Okey, Rajah B? 100. 50 kuasa 2. Berapa nilai dia? Okey, 50 ringgit ada 2. Sama dengan, sama juga dengan 100. Okey. Sama dengan. Kita boleh cakap Rajah A. Okey, nilai wang. Nilai wang untuk rajah A sama dengan nilai wang rajah B. Okey. Bila sama, kita letak simbol. Simbol ni. Simbol ni panggil apa simbol ni? Simbol apa ni? Sampingan. Sama dengan. Sama dengan. Okey. Okey, katakanlah cikgu ada satu persamaan. Okey, tajuk kita hari ini persamaan linear.
Okay, katakanlah cikgu ada satu persamaan. Y tolak 7 sama dengan 11. Okay. Tajuk kita hari ini persamaan linear. Persamaan mesti wajib ada kesamaan. Kesamaan dekat sini, tanda sama dengan. Okay. Kesamaan. Yang kedua, bercakap persamaan linear, kita ada y ni apa? Kita dah belajar kelas yang lepas. Y ni kita panggil apa? Satu y. Y kita panggil sebagai? Algebra. Sebagai apa? Pemboleh? Ubah. Boleh ubah. Okey, untuk linear. Okey, pemboleh ubah dia ialah satu jenis sahaja. Satu jenis je. Kalau huruf y, y sahaja. Kalau huruf x, x sahaja. Okey, kalau ada x dengan y, itu bukan satu pemboleh ubah dan itu bukan persamaan linear. Okey, satu lagi. Satu lagi bila cakap persamaan linear, dia punya kuasa. Kuasa bagi y. Tu kuasa berapa tu? Y kuasa berapa ni? Y kuasa berapa ni? Kita dah belajar kelas yang lepas. Satu. Y kuasa? Satu. Kuasa bagi y ialah Khairin, kuasa bagi y berapa? Khairin dengan cikgu? Okey tak ke cikgu? Slow tak kan? Okey. Kuasa bagi y ialah kuasa berapa Khairin? Atau siapa-siapa nak jawab, y tu kuasa berapa? Kuasa 1. Okey. Kalau y 2 kat sini, maksudnya y kuasa berapa ni? 2. Kuasa 2. Y kuasa 2. Kalau y 3, maksudnya y kuasa? 3. 3. Kalau y kuasa 1, dia biasanya tak tulis lah. Y 1, dia tulis y sahaja. Okey. So, cikgu nak kamu ingat dekat sini kita ada 3 syarat untuk persamaan linear. Yang pertama mesti ada simbol persamaan. Yang kedua ada satu sahaja jenis pemboleh ubah. Dan syarat yang ketiga kuasa pemboleh ubah itu mestilah 1. Okey, boleh ingat 3 syarat ni, 3 ciri-ciri persamaan linear. Okey, jom kita tengok dalam kotak ni. Okey, tentukan sama ada dia persamaan linear ataupun bukan. Okey, kotak yang pertama, 7H tambah 2. Adakah ini persamaan linear? Adakah ini persamaan linear? Khaira? Ya. Yeah. Adakah ini persamaan linear? 7H tambah 2. Bukan. Bukan. Kenapa bukan? Kenapa bukan? Sebab dia tak ada tanda kesamaan. Dia tak ada tanda kesamaan. Tak ada tanda sama dengan. Okey. Yang kedua ni. X tambah 5 sama dengan 8. Amna Nafisa. Adakah ini persamaan linear, Amna? Amna boleh dengar cikgu? Ataupun boleh tulis dekat chat box tu. Amna boleh dengar cikgu? X tambah 5 sama dengan 8. Adakah ini persamaan linear?
So, siapa nak jawab? Adakah ini persamaan linear? Okey, ya, yeah, betul. Ini persamaan linear sebab kenapa Amna? Dia ada sama dengan dan juga pemboleh ubah dia satu jenis saja dan pemboleh ubah dia tu kuasa satu. Okey. Kita sekarang belajar kita belajar mengenal pasti persamaan linear dalam satu pemboleh ubah. Okey. Ini untuk satu pemboleh ubah. Subtopik seterusnya dia akan ada kita nak kenal persamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Okey, kita nak bezakan ini satu pemboleh ubah sahaja hari ini. Kelas seterusnya kita akan belajar untuk dua pemboleh ubah. Okey. Yang ketiga, y per 2 tolak 10 sama dengan 1. Adakah ini persamaan linear? Siapa-siapa nak jawab? Boleh buka mic. Adakah ini persamaan linear? Ya. Ya, okay, very good Afina. Okay, good. Sebabnya kenapa? Ya, dia simbol sama dengan. Sebab dia sama dengan dengan kuasa pemboleh ubahnya satu. Betul. Okay, seterusnya. K kuasa 2 tambah 1 sama dengan 6. Adakah ini persamaan linear? Tidak. Tidak. Kenapa? Kat mana silap dia? Sebab K mempunyai kuasa 2. K kuasa 2. Syarat kita persamaan linear dalam satu pemboleh ubah ialah K mestilah kuasa 1. Okey. 6P tambah 4Q sama dengan 9. Adakah ini persamaan linear dalam satu pemboleh ubah? Ya atau tidak? Syamimi, 6P tambah 4Q sama dengan 9. Adakah ini persamaan linear dalam satu pemboleh ubah? Syamimi? Ya. Bukan. Bukan. Kenapa? Kenapa? Dia kan ada sama dengan. Kenapa bukan? Sebab? Kenapa Syamimi? Syamimi, okey tak tu? Okey. Okey, okey. Kenapa? Kenapa dia bukan persamaan linear dalam satu pemboleh ubah? Kenapa Syamimi? Ada siapa-siapa nak bantu Syamimi? Kenapa bukan persamaan linear? Persamaan linear dalam satu pemboleh ubah. Kenapa Syamimi? Okey tak tu? Okey, ingat tak balik syarat kita untuk mendapat persamaan linear dalam satu pemboleh ubah, syarat dia mesti adalah persamaan iaitu simbol sama dengan. Yang kedua ialah satu jenis saja pemboleh ubah. Satu jenis. Yang cara yang ketiga ialah kuasa bagi pemboleh ubah ialah satu. Okey, kat mana silapnya untuk soalan ni? 6P tambah 4Q sama dengan 9. Adakah dia ada simbol sama dengan? Ada. Okey, ada. Okey. Ya. Yeah. Adakah dia ada satu jenis sahaja pemboleh ubah? Tak. Tak. Okey, kat situlah dia bukan. Itu menunjukkan dia bukan persamaan linear dalam satu pemboleh ubah sebab dia ada dua pemboleh ubah. Kita nak satu sahaja jenis pemboleh ubah. Okey. X tolak 2Y per 3 sama dengan 7. Adakah ini persamaan linear yang kita nak?
Nisa. Nisa boleh dengar cikgu? Nisa? Okey ke? Semua orang okey lagi? Boleh dengar cikgu? Okey. Adakah ini persamaan linear boleh untuk satu boleh ubah? X tolak 2, Y per 3 sama dengan 7. Adam. Adam boleh dengar cikgu? Adam. Adam Hakim. Ada tak tu? Okey, dah terkeluar balik. Okey, tak apa. Umar. Umar boleh dengar cikgu? Umar Khalif. Boleh dengar cikgu atau tak? Ada tak tu? Okey. So, siapa nak jawab? X tolak 2, Y per 3 sama dengan 7. Adakah ini persamaan linear dalam satu pun boleh ubah? Tidak. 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 Kenapa tidak? Sebab X dan Y berbeza. X dengan Y. Ya, dia ada dua pun boleh ubah. Okey, seterusnya. 3N tambah 1 sama dengan 6N. Adakah ini persamaan linear? Ya. Ya, betul. Sebab dia ada sama dengan. Okay, check yang syarat pertama. Syarat yang kedua, satu pun boleh ubah. Betul. Satu jenis saja. And walaupun dia ada sebelah kanan dan sebelah kiri, tak kisah. Dan kuasa bagi N ialah 1. Okey, 5A kuasa 3 tolak 4. Adakah ini persamaan linear? Tidak. Tidak. Sebab? Kenapa? Kenapa tidak? Sebab boleh ubah dia ada 3. Boleh ubah dia kuasa 3 dan tak ada sama dengan. Okey. 3H tolak 1 sama dengan 5K. Amna Nazifa dah pula. Amna seorang lagi. Okey, 3H tolak 1 sama dengan 5K. Adakah ini pun boleh ubah? Adakah ini persamaan linear dalam satu pun boleh ubah, Amna? Ya. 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 Ada pasti? Ada orang lain boleh tolong? Amna? Ada jawapan lain? Semua sokong Amna? Tidak. Tidak. Kenapa tidak? Sebab boleh ubah dia. Ada dua. Ada dua. H dengan K. Syarat dia persamaan linear dalam satu pemboleh ubah mestilah satu jenis saja pemboleh ubah. Okey. X tambah 2X. Adakah ini persamaan linear? Bukan. Bukan. Sebab? Kenapa? Tak ada sama dengan. Tak ada sama dengan. Okey. Okey, tengok contoh dua dalam buku teks. Okey, biasanya dia suruh bentukkan persamaan linear. Dia nak kita buat persamaan. Dia bagi situasi. Okey, contoh yang A. Okey, contoh yang A. Satu nombor ditolak dengan 8. Bakinya ialah 2. Satu nombor yang kita tak tahu. Okey. Okey, satu nombor yang kita tak tahu, kita boleh tulis dia sebagai kita boleh gantikan dia. Okey. Okey, boleh dengar cikgu. Okey, kita tak tahu suatu nombor itu. Okey, bila kita tak tahu suatu nombor, kita letak sebagai apa-apa sahaja pemboleh ubah. Contoh, cikgu nak sebagai X. Okey, kemudian dia cakap ditolak dengan 8. X tolak 8 dan bakinya ialah 2. Yang B
Okey. Setakat ni okey lagi? Boleh dengar suara cikgu? Boleh, boleh dengar. Okey. Tengok contoh yang B. Chin membeli 5 batang pen. Okey, dia nak beli 5 batang pen dengan harga 1 pen tu Y set. Harga dia Y set. Apa Y set ni maksudnya? Apa-apa Y tu dia tidak tahu berapa dia punya nilai satu pen tu, tapi unit dia dalam sen. Dan dia nak beli sebuah buku tulisan berharga RM3. Dan jumlah wang dia dibayar ialah RM7. Okey. Katakanlah Chin tu dia nak beli 5 pen. Okey, nampak pen dekat tangan cikgu. Okey, sorry kalau lag sikit. Okey. Okey, mana pen? Okey. Satu pen ni, okey, harga dia Y. Dia tak tahu. Y. Okey. Pen yang kedua pun harga dia Y. Okey. Pen yang ketiga pun harga dia Y. Pen yang keempat pun harga dia Y dan pen kelima pun harga dia Y. Tapi unit dia dalam sen. Okey. Kalau cikgu nak tahu jumlah harga untuk pen ni macam mana? Satu pen jumlah harga harga. Dia Y. Okey. Ada nak cakap apa-apa ke? Jumlah harga pen tu RM4. Bagi dengan 5 batang pen bagi dengan 4. Jawapan dia 125 sen. Okey, jap. Sekarang kita tak nak kira harga pun. Kita cuma nak tahu, kita tak nak tahu harga yang tepat dia. Cuma kita tahu sekarang ni satu pen Y sen. Okey, Y. Pen yang pertama. Okey. Tambah pen yang kedua. Tambah Y lagi. Okey. Tambah pen yang ketiga. Y lagi. Tambah pen yang keempat. Okey, pen yang keempat. Tambah Y lagi. Tambah pen yang kelima. Tambah Y lagi. Ingat tak balik kita belajar penambahan ni? Adakah anu dia sama? Adakah pembalik ubah dia sama? Sama. Sama. Bila sama pembalik ubah dia, kita boleh kira. Kita boleh kira apa? Kita boleh kira dia punya. Dia punya nombor kan? Okey, depan Y tu ada nombor ke? Di Ada. depan huruf Y. Ada. Nombor berapa? Satu. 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 Okey, sekarang kira. Untuk 5 batang pen, berapa Y? 5 batang pen. 5 batang pen. Berapa Y? Ambil kalkulator, tekan 1, tambah 1, tambah 1, tambah 1, tambah 1. Dapat? 5Y. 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 Okey, sekarang kita dah tahu 5 batang pen. Okey, 5 batang pen. Dan dia beli lagi buku tulisan. Dan jumlah dia bayar ialah RM7. Okey, 5 batang pen kita ada tadi. RM5, 5Y. Tambah buku tulis. Buku tulis harga dia RM3. Tapi ingat, 5Y unit dia dalam sen. Untuk persamaan linear, unit dia mestilah sama. Cuba tukarkan RM3 kepada sen. RM1 berapa sen? 100. 100 sen. Kalau ringgit nak kepada sen, darab
Darab berapa? 100. Darab 100. Okey, tukar RM3 kepada sen. Dapat berapa? 3 darab 100. 300 sen. Okey, tukar kepada pula RM7 kepada sen. RM7 kepada sen. Berapa? RM7 kepada sen. RM 7 sama dengan 7 darab 100 dapat 700. 700 sen. Okey, jadi ini ialah persamaan linear. So, kita tidak perlu selesaikan sebab dia cuma cakap bentukkan persamaan linear. Kalau untuk kira nanti kita belajar untuk subtopik seterusnya. Okey. Tengok contoh 3. Bila dia bagi, sekarang dia bagi persamaan linear. Dia bagi kita persamaan. Dia suruh kita, dia minta kita terangkan persamaan tersebut. Okey, tengok contoh 3. A, 2X tambah 5 sama dengan 19. Okey, X tu ialah suatu nombor. Satu nombor yang kita tak tahu nilai dia. Sebab tu dia letak sebagai pemboleh ubah. Okey. Suatu nombor. Okey. Macam mana kita nak terangkan ialah 2 kali suatu nombor ditambah dengan 5 sama dengan hasilnya ialah 19. Okey, untuk soalan dia suruh terangkan persamaan ni. Dia tak semestinya ayat ni sebiji-sebiji macam ni. Kalau bagi ayat yang cikgu boleh faham dan sama maksudnya pun dah okey. Okay? Tengok contoh yang B. Dia bagi Y tolak 2 sama dengan 8. Y ialah umur. Siapa boleh bagi tahu cikgu unit untuk Y? Umur. Umur unit dia dalam. Kalau orang tanya kamu, berapa umur kamu? Mestilah kamu jawab. Tahun. Tahun. Sekarang umur kamu berapa tahun? Umur kamu sekarang, umur yang betul. Berapa tahun? Khairin, berapa tahun? Tak sampai lagi 13. Okey. Dekat-dekatlah tu kan? Dekat-dekatlah tu 13 tahun. Okey. Okey, sekarang kita ada Y tolak 2 sama dengan 8. Okey, bila ingat tak tadi kita buat unit dia mestilah sama. Unit sama. Sama linear. Okey. 2 ni pun mestilah 2 tahun. 8 ni ialah 8. 8 apa? Tahun. 8 tahun. Maksudnya Rajesh berumur 8 tahun bagi 2 tahun yang lepas. Itu maksud dia Y tolak 2 sama dengan 8. Okey. Sekarang kamu dah kenal pasti persamaan linear dalam satu pemboleh ubah dan kamu juga dah berjaya membentuk persamaan linear dalam satu pemboleh ubah. Sekarang kita nak main game sikit. Ini cikgu stop sharing sekejap. Okay. Okay, cikgu bagi link dekat dalam chat box. Sekejap, cikgu copy link. Okay, chat box. Okay. Boleh nampak link? Boleh tekan, masukkan nama.
Boleh ke? Ada apa-apa masalah? Nak join? Okay. Okay, cikgu dah nampak Khaira, Umar, Nafisa, Alia, Afrina, Amna, Khairin, Shamimi, Naufal. Okay, kita ada berapa orang ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 3, 6, 9, 10. Adam boleh join? Okay, very good. Adam ada, Amna ada. Okay, Amna satu. Amna dua-dua dah ada. Okay, very good. Khaira dah ada. Iman dah ada. Nafal dah ada. Afrina dah. Alia dah. Okay, Khairin dah. Okay. Nisa. Nisa tak dapat join ke? Okay, boleh cikgu start sekarang. Bila cikgu tekan start, kamu boleh terus jawab, okay? Sekejap. Nisa, Nisa ada problem ke nak join? Nisa boleh dengar cikgu? Okay, cikgu start je eh. Okay. 3, 2, 1. Okay. Okay, sikit lagi. Siapa tak habis tu?
tunggu Afrina, Syamini. Nisa okey ke boleh? Boleh join ke? Cikgu nombor satu siapa tu? Kita tunggu Syamimi sekejap ni. Syamimi. Seminit lagi boleh tak? Lepas tu cikgu end terus lah. Okey, satu lagi soalan Syamimi. Okey. Kita buat yang jelas kat sini, kita bincang. Alright. Okey. Top 3, Khaira, Alia dan Naufal. Okay, jom kita review kita punya question. Menarik. Okay. Alright. Soalan 5 dan 6 ni soalan open-ended yang mana cikgu suruh korang tulis jawapan kat situ. Okay, jom kita review question. Okay. M tambah 5 sama dengan 12. Adakah ini persamaan linear? Ya. Okay, semua dapat jawab sebab dia ada sama dengan, ada satu pun boleh ubah dan kuasanya ialah 1. Yang ni? Ya, pun boleh ubah juga. Persamaan linear juga. Dalam satu pun boleh ubah. Okay, seterusnya. Yang ni? Bukan. Okay, siapa ni terjawab ya ni? Okay. Tersilap lekan kan? Cikgu tahu. Okay. Ini bukan sebab... Kenapa? X dan Y. X dan Y. Ini bukan dalam satu pun boleh ubah. Kalau next subtopik kita belajar dalam dua pun boleh ubah, jawapan ni betul. Okay. Kemudian, untuk ni, K kuasa 2 tolak 5K sama dengan 4. Kenapa bukan? Kenapa bukan? Sebab K kuasa 2. K kuasa 2. Kita persamaan linear, kuasa dia mestilah hanyalah kuasa 1. Okay. Bentukkan persamaan linear dalam satu pun boleh ubah bagi set yang berikut. Hasil bahagi suatu nombor dengan 6 ialah 12. Satu nombor yang kita tak tahu nilai dia berapa, kita letak sebagai pun boleh ubah. Okey, Afina jawab betul. Y bahagi 6 sama dengan 12. Ni bukan, dia bukan suruh kira tau, dia suruh bentukkan persamaan sahaja. Okey, tak perlu kira, okey. Okey, Iman pun betul, X bagi 6 sama dengan 12. Okey. Bentukkan persamaan linear. Harga sekilogram ayam ialah Y. Rosita membeli 5 kilogram ayam dengan bayar jumlah 40. Kita tengok jawapan korang. Ada bagi 8, ada bagi Y. 8, 8. Okay, Y tambah 5. Bukan. Y darab 5 sama dengan 40.
Syamimi pun betul. 5Y sama dengan 40. Biasanya persamaan linear ni kita tidak tulis unit dia, okey? Yang Afina buat ni dah betul. Cuma tak perlu tulis dia punya unit. Okey. Macam mana soalan, okey? Senang je kan? Okey. Okey. So, sebagai homework. Buat muka surat 57, buku modul. Buku modul, muka surat 57. Muka surat 57. Okey. Buat soalan A dan B. Okey, ada apa-apa soalan tak setakat ni? Ada yang nak tanya? Okey, satu lagi. Kalau cikgu ada 1 per X tambah 8 sama dengan 6. Adakah ini persamaan linear? Ya. Yeah. Ya. Yeah. Okey, yang lain, ada jawapan lain? Adakah ini persamaan linear? Tak. Tak, kenapa tak, Khairin? Kenapa tidak? Kenapa? Apa yang cakap tidak tu? Kenapa? Sebab X bila dekat bawah sebenarnya bila kita bawa naik atas jadi X kuasa negatif 1. Tambah 8 sama dengan 6. Tengok kuasa dia dah jadi negatif 1. Okey, untuk rumuskan kita punya pembelajaran hari ni. Apa yang kita dah belajar hari ni ialah mengenai kita belajar apa hari ni? Apa tajuk kita hari ni? Persamaan. Persamaan. Linear. Boleh ubah. Dalam. Boleh ubah. Satu. Pemboleh. Ubah. Okey, apa syarat dia? Ada 3 syarat yang cikgu bagi tadi. Siapa boleh beritahu cikgu 3 syarat dia tadi? Apa syarat yang pertama? Mempunyai simbol sama dengan. Yes, kesamaan itu simbol sama dengan. Okey, syarat yang kedua. Satu pemboleh ubah. Satu jenis pemboleh ubah. Okey, yang ketiga. Syarat yang ketiga. Syarat yang kedua dan syarat yang ketiga. Kuasa. Bagi pemboleh ubah ialah? Satu. Satu. Bila dia lengkap tiga-tiga syarat ni, ialah persamaan linear dalam satu pemboleh ubah. Okey. Ya, ada baki masa kelas 10 minit lagi. Boleh cuba muka surat 57. Kalau ada apa soalan, boleh tanya cikgu dekat Telegram. Okey. Sekarang ada apa-apa soalan? Tak ada. Kalau tak ada, kita tutup kelas kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Okey. Boleh bersurai. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih cikgu. Sama.